Amboi, bukan main melaram lagi dia. Ni malam ada temu janji istimewa. Sembur lagi. Yang kau ni spray-spray aku dah kenapa? Ha? Kau fikir aku ni nyamuk eh? Bukan nyamuk. Mulut tu bau dia. Dah. Pergi dulu ya. Bye. Okey je. Bau bunga kasturi. Mulut berbau? Jangan pandang ringan. Ia mungkin petanda masalah kesihatan. Kenali punca bau mulut dan cara untuk mengatasinya bersama Dr. Jason Huang. Dengarkan perkongsian seorang pesakit yang menjalani pembedahan tonsilektomi. Tahukah anda tonsil yang bermasalah boleh menjejas kanak-kanak malah boleh mengancam nyawa? Ketahui semuanya dalam Sembang Sihat. Baru rasa segar. Hai Nun, nampak saya lulus QC tak? Awak ni, dia macam bau ikan-ikan sikit gitu. Tapi sembun. Pak QC tu kita serahkan pada doktor nantilah untuk pastikan ada masalah ke tidak. Tapi yang penting malam ni episod kita segar dan penuh info berguna. Setuju. Topik kita kali ini mungkin akan buat sesetengah orang rasa segan. Yalah. Nak buka aib sendiri kan, segan. Betul. Sebab kita nak sembang tentang masalah nafas berbau. Buat apa nak segan? Jangan segan. Kita nak bantu cari jalan penyelesaian. Betul. Hari ini kita jemput pakar undangan kita, Dr. Jason Huang, yang akan jelaskan segalanya dari punca hinggalah ke langkah pencegahan. Betul tu. Dan dua selebriti undangan Fadlur Rahman dan juga Nurul Akmal pun dah siap sedia dengan senarai soalan mereka. Selamat datang semua. Selamat datang. Terima kasih. Hai. Sebelum kita sembang rancak, kita ada satu senario nak kongsi. Fadlur dan Akmal, awak berdua boleh tanya satu soalan untuk teka apa masalah lelaki dalam senario kita ni. Seorang lelaki 30 tahun, rajin berus gigi. Tak suka minum air jarang tapi minum kopi 3 kali sehari. Ui. Setiap kali dia bercakap, orang semua elak. Okey, bagi saya lah kan. Saya rasa masalahnya masalah gigi dia. Oh, dia tak gosok giginya? Mungkin tak gosok gigi tapi dalam senario ni lelaki ni gosok giginya. Tak dengar. Betul-betul. Masalah gigi mungkin berbau sebab ada sisa makanan yang terselit. Okey, pun tidak. Sebab dia kan rajin berus gigi. Macam mana terselit? Dr. Huang boleh tolong jelaskan tak? Silakan. Okey, ini mungkin tanda masalah nafas berbau yang kronik atau halitosis. Right? Itu maknanya memang tak ini kronik dan berulang-ulang dan memang tak senang hilang walaupun selepas gosok gigi. Oh, saya ingatkan nafas berbau ni boleh hilang sebaik saja kita bersihkan mulut. Tapi bagaimana kita nak tahu sama ada ia cuma sementara atau satu kondisi yang kronik? Bau makanan sementara ini biasanya hilang selepas gosok gigi, bersihkan mulut, kita berkumur, itu senang ya. Dah hilang lah. Dah hilang ya. Tapi ada kondisi yang walaupun kita bersihkan mulut, masih berterusan ya. So ada 3 punca yang terutamanya ya. Pertamanya ialah masalah di dalam mulut iaitu gigi dan gusi. Jadi Fadlur betul lah. Betul ada masalah lah. gusi Ada lah. kemungkinan. Betul. Yang kedua ialah masalah jangkitan di sinus dan hidung. Dan ketiga ialah masalah dari perut iaitu acid reflux ya. Asid dari perut naik ke tekak ya. Mungkin ada rasa bau juga. Dalam gambar tadi, lelaki tu minum banyak kopi kan daripada air jarang. Adakah itu pun salah satu puncanya? Kopi sebenarnya kita kata macam diuretik. Diuretik artinya kita senang kencing ya. Banyak air kencing. Okey. So bila dehidrasi, produksi air liur pun akan kurang. Ya. So bila kurang, mulut akan lebih kering. Right? Dan tak cukup air liur untuk mencuci mulut ya. Right? Di mulut tentu ada sedikit kuman bakteria dengan sisa-sisa makanan. Right? So kalau tak cuci bahan-bahan ini, senang dapat ada bau. Dan selain dari itu, bila minum kopi, kebanyakan kita bila minum kopi kita tambah gula, tambah susu. Susu, betul. Right? So bila ada gula, itu pun menggalakkan lebih banyak kuman bakteria datang ya. Right? Ya, dan bakteria itu yang membuat
bau. Ya. Tadi doktor ada menyebut tentang ailio kan. Ya. Patutlah bila kita bangun tidur tu mulut kita berbau sebab Selamat mulut pagi. bagi-bagi Pingsan. Yeah. Terus anak pun bangun ni bau apa ni? Tapi sebab mulut kita kering. Yeah, Tapi saya pun pelik jugalah sebab lelaki dalam senario tadi tu dia rajin berus gigi, Betul. gigi sihat, tapi kenapa masih ada nafas berbau? Bila lepas minum kopi mungkin dia tak minum air kosong, right? Banyak kopi dalam mulut, right? Kalau kering juga itu semua berkumpul ya, bakteria, sel-sel mati, sisa-sisa makanan semua berkumpul di lidah. Bila kering kita lihat lidah ada macam lapisan yang putih-putih ya. Jadi doktor, apa cara untuk mengatasinya? Putih-putih itu pertamanya kita mesti cukup minum air, ya, air kosong yang paling bagus, ya. Dan selain dari berus gigi, kita bersihkan lidah juga, ya. So ini ada berbagai-bagai cara untuk membersihkan lidah, right? So pembersih lidah itu ada yang dibuat dari plastik, ada yang logam, kan? Dan ini boleh menolong untuk kesihatan di dalam mulut lah. Ada banyak bentuk dan saiz ya. Mari kita tunjukkan. Saya serahkan pada doktor pula. Okey, silakan doktor. Dari sini kita boleh nampak berbagai bentuk. Yang macam itu kan seperti berus sedikit yang plastik. Yang plastik ya. Yes, yang lagi satu logam tu macam berbentuk U. Jadi ada tak yang antara satunya lebih berkesan berbanding yang lain? Sebenarnya tak ada beza. Okay, nak guna mana-mana pun boleh. Tapi yang paling penting mesti rutin. Ya, Okey, saya nak tanya. Berapa kerap kita harus bersihkan ini? Saya fikir ini sehari sekali cukuplah. Kalau terlalu banyak pun lidah pun Sakit. sakit ya, luka lah. Okey. Dan doktor, saya pernah terbaca halitosis ada pelbagai jenis bau. Ada yang masam, ada yang manis, tapi tetap tak menyenangkan. Biar betul. Tapi tak mengapa. Kita tanya doktor nanti. Sekarang kita nak rehat seketika. Pastikan anda terus bersama kami dalam Sembang Sihat. Inilah Sembang Sihat menjawab segala pertanyaan anda tentang isu kesihatan. Dan hari ini kita merungkai tentang masalah yang buat ramai segan untuk berkongsi, iaitu nafas berbau. Doktor, menurut satu kajian kan, bau nafas boleh berbeza mengikut masalah kesihatan. Macam masam jika ada reflux acid. Atau manis jika ada kencing manis. Dan hamis jika ada masalah buah pinggang. Jadi adakah ini betul, doktor? Actually sebenarnya ini benar ya. Right? So ada masalah kesihatan yang ada bermacam-macam bau, pesakit yang ada kencing manis ya. Kalau kencing manis tak terkawal ya, right? Mereka ada masalah untuk memproses gula di dalam badan. So kalau tak terkawal, mereka susah proses ni gula, mereka gunakan lemak untuk proses ya. Dan bila dalam proses ini ada bahan kimia kita panggil keton. Keton ni keluar ada bau yang manis. Ya. Tapi bukan semua orang yang ada kencing manis ada bau ini. Kalau bau ini sudah sangat teruk ya. Baru ia berbau manis lah. Ya, so ini kalau sudah tahap itu perlu pergi terus pergi hospital. Doktor, jadi bila seseorang tu perasan yang nafasnya berbau secara berterusan ataupun orang dah mula tegur, nafas kau berbau lah dan sebagainya. Jadi apa langkah seterusnya yang dipatut ambil? Okey. I think pertamanya kita boleh langkah yang senang dulu, cucikan mulut, gosok gigi, guna itu benang gigi ya. Tapi kalau masih berterusan ya patut pergi lihat doktor lah. Pentingnya puncanya. Kita nak tahu dari mana itu bau ya. Kalau tak selesaikan punca, tentu akan berterusannya. Ya. Yang pasti nafas berbau bukan semata-mata disebabkan masalah dalaman. Malah di kawasan mulut juga seperti keradangan tonsil juga boleh jadi penyebabnya. Betul. Dan ini membawa kita kepada satu perkongsian daripada seorang pesakit yang pernah menjalani pembedahan pembuangan tonsil. Jadi mari kita saksikan kisahnya. Tekak saya rasa perit. Mula-mula ingat biasa je. Tapi sampai tahap susah nak telan, susah nak bernafas. Itu yang buat saya makin risau. Nama saya Siti Fatimah Al-Zahra binti Yusof. Boleh panggil saya Zara. Umur saya 33 tahun. Saya seorang jururawat.
Saya mengalami masalah tonsils ini dari bangku sekolah lagi sehingga ke alam pekerjaan dalam mungkin lebih kurang 8 tahun. Kondisi ini menjejas kehidupan seharian saya apabila hampir setiap bulan saya jatuh sakit. Mula-mula akan bermula dengan selsema dulu, baru sakit tekak, batuk, kemudian yang paling teruk akan demam panas. Apabila ini semua terjadi pada waktu bangku sekolah dahulu selalu sering tidak ke sekolah. Bila saya bekerja sebagai seorang jururawat, orang yang sakit dan saya yang mengalami imun sistem yang rendah, saya pun juga sering jatuh sakit. Ya, jadi MC rate dulu sangat tinggilah. Sewaktu saya mengalami kondisi ini, yang merisaukan saya adalah bila sesak nafas, saya harus ke hospital untuk mendapatkan rawatan. Prosedur yang dilakukan untuk tonsilektomi adalah mereka akan menggunakan laser untuk memotong tonsils. Itu akan mengambil masa dalam 1 hingga 2 jam gitu. Doktor pun berpesan untuk tidak makan makanan yang pedas ataupun yang panas-panas. Jadi kita boleh makan aiskrim ataupun air yang sejuk. Jadi air panas, makanan pedas ataupun makanan yang panas-panas tidak dibenarkan. Dan bila ingin berbicara, nak berbual tu, tak boleh berbual dengan suara yang biasa. Nak kena pelan-pelan sebab tekak kita masih sakit dan perit lagi. Sistem imun tubuh badan saya lebih baik selepas menjalani pembedahan tonsilektomi. Macam dahulu selalu kerap jatuh sakit hampir setiap bulan, sekarang tidak lagi. Dan sekarang juga saya sudah kembali bekerja sebagai jururawat. Jika anda selalu sering sakit tekak bengkak, bersukar untuk bernafas ataupun imun sistem anda rendah dan menjejas kehidupan seharian anda, saya mensyorkan anda untuk berjumpa bersama doktor pakar anda, dan jika doktor pakar suggest untuk membuat pembedahan, jangan takut untuk menjalaninya. Tekak bengkak ditambah pula dengan semput. Memang peritlah untuk Zara kita lihat tadi. Doktor, boleh jelaskan apa punca sebenarnya tonsilitis ni? Tonsilitis ini masalah infeksi ya. Right? So kebanyakannya ialah virus ya. Right? Dan ada juga yang kuman bakteria. Ya, so itu infeksi tonsil ini sangat merah, tentu sangat sakit ya. Right? Ya. Doktor, ya kata orang dah kalau tekak perit mesti sebab panas dalam kan. Tapi kalau tonsil tu bengkak, adakah itu sesuatu yang kita patut risau? Macam jururawat tadi Zara dia kata susah nafas juga. Betul. Kalau besar sampai susah nafas itu tentu bahayalah. Doktor, sebagai ibu kan, saya nak tanya jugalah, adakah kanak-kanak juga boleh mengalami masalah ini? Oh ya, tentu. Sebenarnya 2 daripada anak saya pun ada masalah tonsil. Right? So anak sulung saya sudah buang ya tonsil dia. Ini gambarnya sebenarnya bukan tonsil, tapi kanak-kanak yang ada masalah tonsil ya, yang saiz terlalu besar, biasanya mereka juga ada masalah adenoid. Okay, apa ni adenoid? Adenoid ini sebenarnya macam tonsil, tapi lokasinya beza. Tonsil di belakang mulut, adenoid itu di belakang hidung. Kalau tonsil besar, biasanya adenoid pun besar. So ini dua-dua akan membuat saluran udara sangat sempit dan mereka susah nafas. Ini akan mereka akan berdengkur. Ini mengganggu kualiti tidur dan akan menjejas pernafasan. Ya. Okay, so di kiri itu normal ya. Gambar yang di sebelah kanan itu yang adenoidnya ya. So ruang untuk nafas yang hitam-hitam di bawah sana itu sangat kecil saja. Ya, sangat sempit. Jadi harus dibuanglah. Ya, so biasanya kalau besar kita buang tonsil dengan adenoid sekalian lah. Okey, ini pandangannya dari atas ya. Artinya kita masuk kamera dari hidung dan kita lihat ke dalam tekak. So yang normal ya, gambar yang sebelah kiri kita nampak tekak banyak ruang dan itu pita suara ya di tengah-tengah itu. So itu no problem ya, kita senang untuk nafas. Right? Gambar di tengah-tengah itu adalah pasien yang ada tonsil yang besar ya. So anda nampak ruang udara sempit ya. Macam tertutup doktor? Ya, macam tertutup. So pita suara pun susah nak lihat ya. Sebelah kanan itu, itu bila pasien yang ada tonsil besar, bila mereka tidur ya, otot-otot di sekeliling itu relax ya, kendor ya.
right? Dan semakin sempit. Bolehkah tonsillitis ni sembuh tanpa rawatan? Ada kemungkinan kalau infeksi itu ringan ya, imun sistem kita boleh bertahan ya dan tak perlu masuk hospital atau makan antibiotik lah. Right? Kebanyakannya adalah virus. Right? Ya, tapi ada kalanya kalau infeksi sangat parah, sangat bengkak, susah nafas, itu tentu mesti pergi lihat doktor lah. Ya. Saya nak tahu apa bezanya keradangan tonsil dengan tonsil batu. Mana satu kondisi yang lebih berbahaya? Okey, batu itu beza ya. Batu ya sebenarnya sisa-sisa makanan ya yang terperangkap di dalam tonsil. Besarnya. Itu tonsil ya, lapisan itu tak rata-rata, ada macam celah-celah ya. Dan sisa-sisa makan terperangkap di dalam. Right? And lama-lama ya akan membesar dan mengeras dan ada bau. Oh, ni yang bau. Ya, ini ada bau, right? Ya. Inilah puncaknya. Ini puncaknya. Tapi ini tak bahaya. Okey, ya. Ini biasanya kita beritahu pasien kalau lepas makan mesti kumur, ya, bersihkan, ya, jangan biar sisa-sisa makanan terperangkap di sana. Kalau kumur dan tak ada batu lagi, dan tak perlu buat apa-apa treatment lah. Ya. Kalau masih ada batu, masih ada bau busuk, dan kemungkinan kita buang itu tonsil lah. Okey. Sekarang kita dah tahu halitosis, tonsillitis dan batu tonsil bukan sekadar masalah nafas berbau tapi boleh bawa kesan pada kesihatan badan. Betul. Dan selepas ini kita nak tengok Fadlur buat eksperimen. Dan kita akan bincang dengan doktor tentang makanan yang boleh membantu atau memburukkan bau nafas. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini dalam Sembang Sihat. Hai, saya Farul Rahman. Saya akan menggunakan breath tester ni untuk cuba makanan-makanan yang boleh membuat mulut awak busuk. Mari kita cuba. Popia udang kering. Dua. Okey. Okay, sekarang saya akan cuba halia kering. Dua sahaja. Telur mata lembu. Sedap. Ya, saya makan. Nombor tiga. Hampir sangat busuk. Saya nak cubalah. Jadi bagaimana Fadlur? Anda rasa alat ujian nafas tu memberi hasil yang tepat tak? Mungkin saya rasa, tapi saya ada lagi buat test yang lain. Apa yang saya terkejut, macam tadi doktor pun cakap, kopi yang paling tinggi saya dapat 5. Saya sangkakan telur mata lembu ataupun bawang kan, tapi bukan, kopi. Kebanyakan mesin ini mereka lihat tahap bahan kimia sulfur ya. Bila kita proseskan itu biji kopi, ada banyak ini tahap sulfur yang tinggi. Ada orang yang amalkan rutin itu menggunakan mouthwash dan juga ubat kumur mulut ni setiap hari. Boleh ke tak doktor? Dan berapa kerap dalam satu hari tu kita boleh gunakan mouthwash? Okey, mouthwash boleh digunakan ya, tapi mesti cermat ya, berhati-hati ya. Kerana ada mouthwash yang mengandungi alkohol. Right? Ya, so kalau ada alkohol ya, itu pun ada efek dehydration ya. So menjadi lebih kering. Right? Dan bila kering pun lebih senang untuk kuman bakteria datang ya. Right? Okey, jadi doktor, kadang-kadang kita ambil gula-gula mint. Jadi bolehkah cara ini betul-betul hilangkan bau mulut? Gula-gula mint, breath spray ni sementara sajalah. Ya. Yang pentingnya kekal, ya? apa punca bau itu. Right? Kita mesti selesaikan masalah itu ya. Baiklah, sekarang kita nak beralih ke satu permainan yang dinamakan bau ke tidak. Okey, kami akan kongsikan beberapa jenis makanan kepada anda berdua dan anda berdua perlu hidu dan teka jika makanan itu boleh menyebabkan bau nafas ataupun tidak. Kita akan bahagikan kepada 2 jenis dulang. Dulang segar, yang dulang hijau dan dulang berbau, dulang merah. Selepas menghidu setiap makanan, anda harus beritahu kami untuk meletakkan ke dalam dulang yang mana, yang hijau atau yang merah. Okey, faham? Kita mula sekarang. Okey. Okey, ni Fadlur. Yang pertama. Okey. Macam mana? Boleh Segar boleh dapat bau ke atau tak? berbau?
Boleh, Berbau. Mira. Berbau. Okey. Okey. Yang ini Ini pula. Tahu ni macam bawang. Segar. segar. Tu mana? Okey. Ah, merah. Segar. Hijau ah. Ada ke tak ada? Ini jangan Ada, ada. Depan di depan hidung anda ni. Segar. Merah. Segar. Segar. Ini pula. Berbau. Berbau Ini bau yang saya suka, segar. Okey, dah habis. Dah habis. Dah. Okey, sekarang Dr. Huang akan semak jawapan masing-masing. So ini sebenarnya patut makanan yang segar kan? Okay. Ini salah. Okay. Ini salah. Okey. And ini pun salah. So ini okey. Oh coklat. ini Saya Kan, tahu dia doktor, ikut saya tekak tahu. dia, doktor, Saya ke tahu. hidung. Saya Ini yang tahu. salah. okey. Ini okey. Oh, ini salah. Ini pun salah. 5 juga. Ini Tairu kirakan Bagus. segar. Ya. Tak ganggu bau mulut. Okey, kerana ini ada bakteria yang bagus ya, probiotik ya. So ini akan bersaing dengan bakteria yang busuk ya. Habis ya. kalau macam? Ya. Macam pun ada efek ada antioksidan dan antibakteria. Right? So actually kurangkan kuman bakteria di dalam mulut. Untuk coklat dan keju pula. Coklat kerana ada banyak gula. Ya. Dan keju itu proteinnya pun so dua-dua gula dan protein itu kuman bakteria sangat suka ya. Okey. Ya, ini yang betul. Okey, jadi hati-hati bila makan makanan yang boleh cetuskan bau nafas. Betul. Sekurang-kurangnya komo-komo selepas makan. Jangan terus berbual depan muka orang. Kesian kawan tu. Baiklah, mari kita kembali ke ruang sembang. Dan sebelum kita akhiri episod kali ini, Dr. Huang, boleh anda kongsikan 3 peringatan penting mengenai topik kita? Pertamanya, halitosis atau nafas berbau ada beberapa punca. Ini mungkin daripada punca dari mulut, masalah sinus dan kemungkinan juga acid reflux dari perut. Ya. Yang kedua ialah radangan tonsil. Kalau sangat teruk, boleh menyekat saluran pernafasan. So, mesti berjaga-jaga ya. Dan tonsil yang besar, ya, kalau saiz terlalu besar, menyebabkan berdengkur dan kemungkinan apnea tidur obstruktif. Ya. Itu dia. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Dr. Jason Huang atas perkongsian anda dan juga terima kasih juga kepada Fadul Rahman dan juga Akmar kerana sudi bersama kami hari ini. Baiklah, sampai di sini sahaja episod kali ini. Kita jumpa lagi dalam Sembang Sihat.